Hai semua, selamat datang ke DoraeME4A podcast. Pada hari ini kita akan mulakan episod pertama DoraeME4A. Okay, so saya akan explain apa tu DoraeME4A. Okay, so sebenarnya kita ambil daripada ME4A iaitu Media Education for All. So podcast ini dibawakan khas oleh Media Education for All dan juga Arus Academy. So pada hari ini adalah episod pertama iaitu pilot episode. Kita nak test dulu. Kita nak cuba dulu bagaimana podcast kita ni secara recording, secara teknikalnya dan juga of course kita menjemput tetamu khas, tetamu special, tetamu yang kali pertamanya yang akan merasmikan kita punya podcast pada hari ini. Sebelum kita berkenalan dengan tetamu khas kita pada hari ini, saya akan perkenalkan diri saya terlebih dahulu. Saya Nur Hafizah, merupakan content creator dalam Media Education for All dan merupakan host anda pada hari ini. Jadi, jom kita berkenalan dengan our very first guest pada hari ini iaitu Hazwany Jamaludin. Hai Nani. Okay, kita perkenalkan Hazwany as Nani dalam siri ini. Hai Nani. Hai. Okay, untuk pengetahuan anda semua, Nani merupakan specialist dalam Media Education for All. Pendek kata, Nani merupakan team leader saya dalam team Media Education for All. She's the one who lead the movement yang korang boleh tengok sendiri dekat our website, our Instagram dan juga our Facebook. So we have lots of platform yang kita dah start untuk movement dan kali ini kita ingin menceburi bidang podcast untuk pertama kalinya. So jadi Hazwany juga selain daripada seorang pakar ataupun specialist dalam Media Education for All, beliau juga aktif di luar daripada Arus Academy. So jadi banyak pengalaman beliau yang kita boleh kongsikan dan kita boleh dengar sendiri daripada Nani. So saya sendiri memang tertariklah dengan banyak pengalaman Hazwany. Sebab bila dia suruh saya baca profil dia, ya Allah panjang sangat. Okay, she's been active doing MIL, Media Information Literacy since 2020 and very very active and passionate. So you can see lah kerja-kerja beliau dan juga game yang dihasilkan. Okay, kalau nak tahu kena tunggulah dia cerita sendiri apa yang menariknya, apa yang telah beliau lakukan. Okay, so jadi first kali nak tanya soalan dekat Nani. So how do you feel about this finally podcast is one of your idea like to create this series. So let us hear her what's her feelings about this. I would say excited lah. Excited yang tak sangka yang you guys finally set up very nicely like a professional. Yeah. Yeah, of course, pretty lah. You guys tak tengok ni di sebalik tabir is like a proper setup. Yeah. Okay, thank you. So sebenarnya Nani tengah puji saya lah juga as a team and the team behind this yang ada. Kita ada 2 orang cameraman dan juga seorang audio dan juga merupakan ME4A team. So Nani ceritakan sikit ME4A team ada berapa orang dekat dalam dan what actually you do in ME4A? ME4A team it's a very small team, less than 10 people. So what I do for ME4A is that specifically saya fokus project management. Tapi it's not just managing projects alone. I kena make sure yang gerakan media untuk semua ni dia kira aktif, proaktif dan meriah lah. Meriah dengan banyak aktiviti, lebih banyak members. So yeah. Okay. So kita akan start dengan interview Hazwany. So the first question is
as someone who has a lot of experience in promoting and advocating MIL among teachers and youth, can you share with us the top three of what's the best project you ever done before? Share where and who inspired you. The top 3. Oh my god, there's so many projects. Yeah, Okay, so many project kan. So that's why I nak you just choose your 3 best projects. Okay, so the first salah satu tu, of course, the first project I've done. Itu buat pertama kali yang I kira started to explore macam mana I nak manage project. So that project is it's called Open Spending in Constrained Environment. I buat project tu pada tahun 2016. And I fokus project tu di Kota Damansara, PPR. Basically the social auditing on government budgets lah, and then government policy. So the other 2 projects are my most recent. The first project tu adalah my online gaming yang I mula buat on 2020 when pandemic start. And the third project is of course the follow up of the online gaming, which is earlier this year, yang pasal it's called Yang Bijak. So the second project also online gaming, which is choices I make. So yang memberi dana untuk projek tu adalah IWPR, Institute of War and Peace Reporting. How we discover IWPR ni, pemberi dana ni sama. They've given funding masa I nak buat online gaming untuk Choices I Make. Bila diorang announce dekat website diorang, which salah seorang daripada my team and co-founder jumpa, and then we try it out. So yang partner, we only have one partner, which is the illustrator. It's called Behind Studio 90. So they are a professional illustrator yang berpengalaman in providing like various kind of media format in art. So yang sesuai dengan certain projects. So you may notice masa Choices I Make punya illustration, they're very different with Yang Bijak punya illustration. Both, Okay, yeah. sorry. Okay, Nani. So, apa kata kita bagi sedikit konteks kepada pendengar. Apa itu Choices I Make dan juga Yang Bijak? Sebab saya tengok dia punya ilustrasi dia memang sangat cantik. Choices I Make, we want to do that focusing on 3 karakter yang merupakan mangsa bila you terima ataupun you jumpa maklumat palsu dekat social media. So dalam Choices I Make tu, bila you check ada 3 karakter, which is Pak Din, I think tiba-tiba aku lupa, Natasha, and then there's another one. Oh my god, I lupa. There's I know it's my game, but I forgot the other one. So kita nak cuba mempelbagaikan dia punya character because kita nak relate to Malaysian punya context. So dia ada Chinese, Malay and Indian. So kita cuba also pastikan yang dia punya skin colour also dia localize. So the story yang kita develop adalah daripada my team, myself and
My team very small, ada 3 orang je. Myself, Darshini Kandasamy, which is the founder of Between the Line Malaysia, and Kuatse Kwang Keng, which is the data editor for Pulitzer Center. So storyline tu pun kita tak buat, kita tak reka-reka tau, kita based on case study. Yeah. Menarik. Okay, menarik. Okay, sejujurnya saya sendiri pun dah pernah main game, especially game yang bijak. Okay, yang bijak tu dia berkaitan dengan pilihan raya, betul? Correct. Yeah. So, okay. So, ini juga berkaitan dengan kami punya promotion juga masa pilihan raya. Masa pilihan raya dulu, MIFA memang agak, kita bergerak agak laju juga untuk kita mempromosikan supaya kita boleh mendidik para pengundi muda dan juga mendidik mereka-mereka di media, guru, pelajar dan sebagainya supaya untuk membuat pilihan yang tepat dan tidak terpengaruh dengan isu-isu yang dibangkitkan semasa pilihan raya. Apa yang boleh saya ingat, boleh kita recall dulu masa tahun lepas, masa pilihan raya, banyak sangat isu tentang perkauman. Isu perkauman yang paling banyak sekali lah keluar. And then okay, so boleh tak Nani ceritakan sikit macam mana kita MIFA sendiri counter isu tentang pilihan raya dan penyalah sebaran maklumat ini, especially kalau boleh dikaitkan dengan game yang bijak yang telah pasukan kecil-kecil cilik api Nani bina. Penularan maklumat palsu ni kita susah nak control. So we need a lot of critical thinking, pemikiran yang kritis bila kita terima sesuatu maklumat yang kita tak pasti sama ada betul atau tak. So benda tu, I think online game tu kita harap dia jadi satu awareness tool yang kita boleh bantu rakyat Malaysia untuk mencetus satu idea lah. Ada cara untuk memikir secara kritis bila dia seseorang tu jumpa sesuatu yang diorang rasa tak pasti. Senang untuk kita nasihat. Bila kita jumpa satu palsu, kita nasihat kat dia, kalau tak pasti jangan kongsi kan. It's easier said than done. So what if bila bukan kita yang hadapi benda tu, tapi orang lain, bila dia terima sesuatu benda yang nampak macam betul. Because banyak tools, even Canva pun dah pandai keluarkan satu output yang menggunakan AI, artificial intelligence kan. So what happens, a lot of the scammers guna AI. Scammers lebih pandai kan, tapi kita kena jadi lebih pandai daripada scammers. So macam mana kita nak jadi lebih pandai daripada scammers? Okay. Pemikiran kritis. Okay, gitu. Pemikiran yang kritis ya kawan-kawan. Okay, kita cakap macam memang mudah cakap daripada kita buat. Dan sebenarnya apa yang lagi susah adalah untuk kita educate people about this. Kalau kita je yang berfikiran kritis, tapi kita tak boleh nak membawa orang lain lagi bersama, lagi-lagi generasi akan datang kan. So lagi susah. Jadi sebenarnya inilah yang sebenarnya Nani lakukan dalam Media Education for All, iaitu buat satu movement, create a movement untuk mengajak para followers dan juga daripada cikgu dan juga youth, student untuk berfikiran lebih kritis dalam media education. So jadi jom kita cakap dan sembang tentang bagaimana sebenarnya nak create a movement dalam media literasi ni. Sebab mungkin ada antara kita yang belum pernah dengar lagi apa itu media information literacy ataupun literasi media dan maklumat. Sebab setahu saya subjek ataupun perkara ini tak pernah ada diajarkan di dalam pendidikan mainstream. Dalam sekolah tak pernah ajar. Tapi dalam sekolah Arus, of course lah kita ajar. Tapi bagaimana kita nak mendidik para guru dan juga para pemuda, para pelajar untuk fokus ataupun untuk memahami, berfikiran secara kritis tentang media education ni?
Okay, soalan dia. Okay. Saya rasa Nani tak dapat soalan saya. Okay. Sebagai seorang MIL specialist in Arus, boleh tak explain sikit ataupun ceritakan how do you approach these educators ataupun teachers ataupun students about media and information literacy? Number 1, dia kena entertaining. Number 2, dia kena simple. Dan number 3, dia kena memorable. So 3 approach ni, dia kena, kalau nak summarize, kita kena lebih dekat lagi to grassroots, ke cikgu-cikgu daripada sekolah rendah, sekolah menengah, dan juga murid dan juga belia. Deliverable of knowledge mengenai media and information literacy ni bagi saya tak boleh formal. Sebab topik ni sangat dry, tapi isu yang terlibat, let's say macam penyebaran maklumat palsu, banyak mainkan sentimen perkauman, banyak mainkan sentimen keagamaan, banyak mainkan sentimen politik, ada kalanya sentimen umum. So bila ada certain isu sensitif, that's why cara kita nak memberi awareness tu, dia kena lebih simple, entertaining, so that orang akan ingat. Okay, Nani, saya tertarik lah dengan apa yang Nani katakan tentang isu politik dan isu sensitif yang kita nak sentuh dalam pendidikan media. So jadi pendidikan media ni, setahu saya kalau kita cakap secara generalnya kan, dia haruslah macam it need to be like there's no bias. Okay, there's no bias, no government, pro-government or haluan kiri kan, apa kan. Okay, yeah. Adakah MIFA macam terus tak sentuh isu sensitif ataupun macam mana? To not respond is a response. So sometimes tak semua isu kita kena bagi feedback. That's why cara pemikiran kritis ni dia it needs to be practiced every single day. That's why tak semua benda isu yang keluar kita kena suarakan pendapat. Sometimes kita kena fikir yang kena fikir 2 kali lah kenapa isu ni dibangkitkan. So kita kena selalu rajin buat research sendiri. So kalau kita rajin nak cari tudung mana yang sesuai, which brand is suitable, fabric mana yang sesuai. So kita should apply the same. Bila kita nampak satu isu yang macam betul ke ni kan? Right. So benda macam tu yang kita kena terapkan in among us, not just anak muda, golongan yang dah berumur, golongan yang tua, generasi ibu bapa kita, nenek, uncle, aunties. Maksudnya ni dengan nak terapkan soalan dalam kepala tu maksudnya macam kerap tanyakan soalan-soalan. Correct. Because if you notice, sejak daripada kita kecil lagi kan, kita tidak diajar untuk selalu menyoal bila di dalam kelas kan. We're not taught to question many things. We're taught to listen, follow the rules. Itu saja. And then make sure kita dapat A every single peperiksaan atau ujian atau quizzes. So we never thought to say, kenapa I kena belajar benda ni? How can this thing happen? So we never thought to debate. Kita tak perlu tunggu bila ada debate competition to know, to learn to debate. Yeah. So we should also have a conversation in classroom, in masa nak lepak dengan mama. So we should have that kind of culture lah. Yeah. Maksudnya culture yang selalu ingin tahu sama ada ni benar ke ataupun tak benar. Yes. Dan kenapa. Saya sendiri pun tak pernah terfikirlah juga kan macam mana, kenapa kita kena belajar subjek ni, subjek tu dalam
dalam mata pelajaran semua kan. Tapi it's a good practice sekarang untuk budak-budak suka bertanya. So saya rasa benda tu macam dia akan create a critical thinking, not for the yang tukang tanya, dan juga pada tukang yang jawab. Nak senang ke nak jawab soalan? Dia kena two ways. Okay, betul. Okay, alright. Okay, so kita dah cakap tentang bagaimana kita nak create a critical thinking dekat dalam kita punya community. Especially community Malaysia ni kan. Banyak gosip, banyak isu-isu benda-benda kita tipu. memang kaki gosip lah. Ya, memang kaki gosip. Pantang je, memang cepat je respons. Okay, so jadi saya nak tahu, boleh tak Nani kongsikan daripada peringkat mana yang patut kita mulakan untuk create this MIL movement ni? Daripada peringkat sekolah ke, daripada peringkat guru ke, ataupun daripada peringkat ibu bapa? So daripada mana kita patut terapkan? Dan boleh Nani ceritakan sikit pengalaman, mungkin pengalaman yang berjaya untuk terapkan satu pergerakan MIL ni? Saya rasa pengalaman yang berjaya bukan pernah ada di sini, tapi di negara Indonesia. There is a group called Mafindo, MAFINDO. They provide awareness programs untuk dia bukan sekadar mengajar media information literacy, but also spread awareness kenapa kita kena lebih berfikir secara kritis sebelum kita menyebar sesuatu benda yang palsu. So what Mafindo does is that dia approach banyak cluster. Cluster means different group of people. Ada yang orang surau. Kalau ada dalam agama Islam, because Indonesia dia ada multi cultural and multi ethnic juga. So ada yang community Islam, community Buddhist, community Christian. So dia approach different cluster, and then dia also approach anak-anak muda. So dia pergi ke kampung, pergi ke gereja, dia pergi ke masjid. So dia punya approach tu sangat informal, tapi memang terus kira macam sangat grassroots lah dia punya approach. Maksudnya terus sampailah kepada yes, orang-orang terus sampai. So dia punya cluster tu dia kena ke semua, tapi dia tak boleh formal. Dia jangan buat macam government event. Government event, I tell you, masuk tinggal kanan, keluar tinggal kiri. Kan? So you bayangkan, I tak tahu sama ada you pernah alami sebelum ni. Tapi I ada pernah alami. Masa kat kampung-kampung, ada generasi yang dulu, dia sebelum kita tengok wayang, ada orang pacak wayang. Yang ni kira pengalaman yang dikongsi oleh Imran Nuruddin lah, founder Warta Hidup. Sebelum orang government officer nak ajar macam mana nak cuci tangan dengan betul. Sebab waktu tu ada banyak penyakit. So macam mana nak cuci tangan dengan betul? You sebelum nak tayang wayang yang best-best tu, you bagilah penerangan. Okay, sebelum kita nak makan ataupun sebelum kita nak berjumpa orang, selalu cuci tangan, macam mana nak cuci tangan. So dia selitkan sebelum wayang tu bermula. So it doesn't have to be like 1 jam. No, it doesn't have to be like that. Macam selingan je macam tu. Yes, dia macam ringan. Sebab apa? Bila you buat approach ringan, simple, entertaining, confirm orang ingat. Lagi best, you make it into a song. For sure orang ingat. Okay, menarik. Okay, so sebenarnya macam tak mudah kita nak buat satu gerakan MIL, especially dekat Malaysia. Tapi kita boleh belajar daripada negara jiran macam mana mereka boleh buat pergerakan dan juga approach yang menyeluruh kan. I mean like untuk MIFA sendiri pun mungkin lagi jauh lagi perjalanan kita untuk sentuh semua peringkat sosial dan juga peringkat rakyat. So jadi saya rasa macam ini adalah first step yang kita boleh take untuk createkan
pergerakan MIL. Okay. Macam makin menarik lah bagi saya untuk saya dengar. So saya harap penonton dan juga pendengar rasa topik yang kita kupas ni sangat menarik. Sebenarnya bagi saya macam sebelum saya sendiri masuk dalam media information literacy ni, memang I have very zero knowledge. Rupanya sebenarnya saya ada that critical thinking. Cumanya we need to channel it somewhere. So macam kadang-kadang ada soalan yang perlu ditanya, ada soalan tak perlu ditanya. So benda-benda macam ni kita kena belajar. Lagi-lagi bila kita berada dalam media sosial kan. So banyak benda yang perlu ada etika dan perlu kita kawal sebab dunia tanpa batas dekat dalam internet ni. Okay. So jadi apa yang kita boleh nampak dekat sini, untuk kita mengelakkan penyebaran maklumat palsu dan juga penyalahan guna maklumat segala-galanya, so pentingnya untuk kita ada this media information education dan juga movement. So jadi kita tanya Nani, macam mana para guru especially kita fokus pada pendidik, macam mana mereka sendiri boleh mulakan gerakan media information literacy ni dalam bilik darjah mungkin? Nombor 1, guru-guru kena berani. Bila you nak mulakan satu gerakan tu, you kena ada rasa berani. Nombor 2, you kena ada rasa passionate, you kena ada rasa minat, dia kena ada rasa jiwa. Sebab ada masa you rasa macam nak give up. Dengan minat tu, dia akan bantu you rasa you nak teruskan lagi usaha you. Dan nombor 3, dia ada sifat terbuka bila you nak kerjasama ataupun memberi ataupun menerima pendapat orang lain. Bila kita nak mulakan satu movement ni, dia bukan satu perkara dan tanggungjawab yang senang. Because gerakan ni dia kena selalu ada. Dia kena ada continuous, consistent movement. Kalau tak ada, let's say what happens if I tak ada? What happens if pengasas-pengasasnya tak ada? Dan adakah movement tu akan terus berjalan? So the right movement, dia akan selalu akan hidup walaupun pengasasnya tak ada. So I percaya guru-guru mampu melakukan benda ni asalkan diorang kena berani, ada minat dan sifat terbuka. Sebab diorang lebih dekat dengan anak murid. Diorang kenal anak muridnya sendiri. Diorang tahu sejauh mana anak murid dia boleh belajar. Dan sebenarnya media and information literacy ni, dia punya knowledge-nya dia tak terlalu macam susah. Dia tak terlalu susah, dia tak terlalu formal. So dia ada flexibility dari segi you boleh adjust berdasarkan level of knowledge murid. So Nani boleh tak berikan beberapa ataupun contoh ataupun bagaimana para guru ni dia boleh equipkan diri diorang dengan information literacy punya education. So macam sebelum diorang nak ajar pada anak murid, of course diorang perlu tahu kat mana nak cari, komuniti mana dan bagaimana. Takkanlah dia nak gerak seorang. So untuk dapatkan keberanian untuk mengajar media information literacy tu, diorang pun kena tahu yang diorang ni buat benda betul. So macam mana kita nak bantu para guru ni ataupun mereka boleh bantu diri mereka untuk mulakan movement ni? Ada banyak. Nombor 1, Media Education Academy ada banyak modul. Ada banyak quizzes. Cikgu-cikgu boleh go through Media Education Academy. 2, kita akan ada card game di bawah projek Pandai Media. Pun ada MIFA juga. Yes. So promote. game, self-promotion. So card game tu, cikgu-cikgu boleh pakai without any computer or technology. You main card, dapat selit 50 minutes masa rehat dengan anak murid, main card sama-sama. Macam nak belajar media information literacy dengan anak murid. Dan ketiga, kita pun ada, itu pun ada part of our project juga. Kita ada exhibition, kita ada bootcamp, boleh join Arus MIFA punya bootcamp.
kita ada panel discussion and also competition. Okay, menarik. Okay, Yes. menarik. Okay. Itu baru Nani ceritakan apa yang berlaku dalam MIFA sebenarnya. Yeah. Sebenarnya kalau ada di kalangan para pendengar dan juga para penonton yang merupakan seorang pendidik dan educator, sebenarnya lagi banyak lagi platform lain ataupun gerakan-gerakan selain daripada Media Education for All yang membuat pendidikan literasi media dan maklumat ni. Jika ada di kalangan para pendengar dan juga para penonton di sini merupakan seorang guru ataupun pendidik, so sebenarnya ada banyak lagi platform. Okay, selain daripada Media Education Academy, ada banyak lagi platform sebenarnya yang boleh mereka belajar tentang pendidikan literasi media dan maklumat. So jadi MIFA adalah salah satu. Apa kata kita selitkan sikit kepada penonton, MIFA juga telah membentuk satu gabungan di Malaysia, merupakan gabungan yang pertama, betul Nani? Ya. Gabungan yang pertama yang membuat tentang check fakta, betul? Betul. Okay, Jom Fakta Check Check. Alliance. Okay, Jom Check Alliance. So jadi baru-baru ni Jom Check Alliance pun dah membuat event. So jadi apa kata kita ceritakan sikit kepada para pendengar apa tu Jom Check Alliance? Jom Check Alliance merupakan satu gabungan aka pakatan of academia institution, media organisation dan civil society organisation. Dia ada pelbagai organisasi yang come together, share resources, macam mana nak support each other untuk menentusah fact check information yang ditular. Dan macam mana kita fact check information ni melalui tip line. Tip line tu kita ada WhatsApp nombor yang sesiapa saja boleh forward maklumat palsu yang diorang terima di mana-mana ke WhatsApp Jom Check. Masih lagi berjalan lah. Masih berjalan, yes. Masih lagi berjalan. Kita dah bayar bill every single month to make sure you WhatsApp us. Okay. Mana-mana video jumpa daripada grup WhatsApp, grup makcik-makcik yang tu kan. So rugi sangat kalau kita tak war-warkan tentang Jom Check, inisiatif Jom Check ini. Sebab dalam gabungan Jom Check tu sendiri ada beberapa pakar daripada bidang media, fact checkers daripada bernama. Kita ada My Check together dengan kita, dan ada lagi Warta Hidup. Ya, ada Malaysia Kini, Oriental Daily, Sinchu, ada 13. I cannot remember everything. 13 gabungan. Astro Awani, Chili Sauce, Bersih. Dia bukan media lah, tapi ada CSO. Kita ada Fact Check Lab juga. It's a fact checking organisation. Satu gabungan yang sangat hebat dan padu. Dan rugi sangat kalau kita tak gunakan. Hantar je tip line anda kalau ada berita-berita palsu. Lagi-lagi kita dah nak state election ni. Yeah. So we have to make sure yang kita tak dapat isu-isu yang triggered perkauman, kebencian dan sebagainya. So korang just boleh go to the Jom Check Alliance ataupun pergi dekat diorang punya Instagram, pergi dekat diorang punya Facebook and tengok. Banyak Jom Check dah buat video fact checking. Video-video yang dah revealkan mana fake, mana yang tak fake. Okay, so jadi kalau kita nak sembang tentang media information literacy pergerakan kat Malaysia ni, sebenarnya dah banyak dan banyak sebenarnya dah agak semakin aktif. So jadi kalau nak cerita pun Nani, sampai bila pun takkan habis. Yes. So walaupun saya ada banyak lagi soalan nak tanya Nani, tapi kita dah ke hujung rancangan. Saya takut episod podcast kita, episod pertama ni terlalu panjang. Kan tak ada orang nak dengar pula. So jadi apa yang boleh saya simpulkan, sebab kita sembang tentang media literasi movement, banyak tentang movement, dan movement ni pun sebenarnya ada kaitan dengan MIFA sendiri. MIFA sendiri adalah satu movement yang merupakan inisiatif Arus Academy menyebarkan pendidikan media kepada semua. So setakat ni kita punya target memang educators dan juga students. Okay, jadi so kita dah enough lah tentang movement. So kita nak tahu sendiri pasal Nani as a personal. Okay. So bukan senang kan kita nak dapat exclusive interview dekat Nani ni. So jom kita tanya, apakah 3 fun fact tentang Nani? 3 tak nak yang fun fact yang biasa-biasa nak fun fact yang orang lain tak tahu. Apa yang orang boleh google ke apa? Kalau korang Google Nani, korang akan macam overwhelmed. Okay, she did
like too much dekat dalam portfolio dia, tapi kita dengar sendirilah daripada Nani. Saya menjadi applicant legal suit ke sesuatu figura politik yang masih lagi aktif. So, okay. Itu fun. It was fun, but it was not fun after that. Fun number two. Number two is I'm a homebody. So, I suka dekat dengan family members and friends. So, I tak banyak keluar. So, dari segi outdoor activity tu tak adalah fun. So, yeah, because I like to create new memories with close people. So, I'm very, very introverted. So, I don't like to be famous. So, like you say, mastermind tu memang literally I was like dekat latar belakang. Yeah, well, actually that's true. Yeah. Nani mastermind behind everything. Yeah, definitely. And the third is that I love music. I love to go to concert and festivals. I am open-minded. Yeah. Coldplay. Yeah. Coldplay. I'll see you at Coldplay. Yeah. Thank you, Nani, for sharing your fun fact. Walaupun Nani dia banyak buat benda behind the scene, she's a very like macam secretive person. Kalau you nak tahu dia, you kena sembang dengan dia lah. Kalau I tanya depan-depan macam ni, memang. Okay, actually kalau you guys want to learn like more about media information literacy, about this MEA, so you guys have to visit arus.cc/MEA. Tapi kita bukan nak promote tu lagi, not end yet. Ani, so since this is the first episode, so why don't we promote a bit about our podcast series? Our podcast, of course, first and foremost, kita nak memperkenalkan ramai lagi subject matter experts yang dah libatkan diri dalam media information literacy, media education dan juga journalism. So, bukan I just seorang yang melibatkan diri. Actually, there's a lot of people yang I nak memperkenalkan kepada semua orang. And you all kena tahu mereka ni because they are very talented, very experienced dan most importantly, diorang adalah orang kita juga, orang Malaysia. Okay, kita tak payah nak tunggu orang luar dapatkan this specialist. So yang menariknya, saya dah tengok dah list kita punya tetamu jemputan kita. But we try our best lah to keep this entertaining and juga lebih berinformasi. So we have to make sure yang kita tak sembang kosong dan juga kita ada maklumat yang kita nak sampaikan. Berapa lama you think Malaysia akan terdidik dengan media information literacy? I rasa dia akan laju because ada social media. Kalau you perasan, this is not only dekat TikTok, Instagram pun ada, YouTube pun ada. Now, ramai orang yang sudi nak kongsi macam-macam. Like, you can learn so many things by just a 1-minute video dekat TikTok. So, that is including bad thing and good thing, right? Yes, dia ada good, dia ada bad. So, it is up to orang yang penerima, yang bila dia terima maklumat tu, dia kena fikir sendiri. Is this a correct thing to do? Is this safe? Dia kena fikir sendiri impact dia. So, I believe the growth tu dia akan jadi cepat lah. Tapi dia ada good and bad. Itu yang kita nak dengar. Kita nak dengar yang kita nak rakyat Malaysia lebih cepat dan lebih terbuka untuk menerima pendidikan media ni. Sebab dia bukanlah pendidikan yang formal di sekolah. Dia adalah satu inisiatif daripada rakyat kepada rakyat untuk kita sama-sama berikan pendidikan tentang dunia media ataupun dunia internet ni yang semakin tidak terbatas. Okay, so akhir sekali saya ucapkan terima kasih kepada Hazwany Jamaludin ataupun Nani kerana telah join kita punya first session pilot of podcast DoraeME4A series. So jadi untuk anda yang sedang mendengar dan menonton, saya nak ucapkan juga terima kasih kerana dengar daripada awal sampai akhir. Boleh tinggalkan komen anda ataupun sebarang pertanyaan ataupun sebarang topik
topik yang anda ingin tahu dan ingin kami kupaskan dalam DoraeME4A. Okay? Kami bercakap tentang apa-apa pendidikan media. Kami bercakap juga tentang berfikir secara kritis. Bagaimana para guru dan juga para pelajar ataupun masyarakat perlu behave di dalam alam maya, bagaimana kita nak memerangi berita palsu dan penyalahsebaran maklumat. So jadi banyak lagi perkara yang perlu kita belajar dan kita harus belajar dalam media information literacy ni. So jadi untuk tahu lebih lanjut, anda boleh pergi ke arus.cc/MEA. So ataupun anda boleh pergi ke Instagram kami, ada banyak video-video yang telah kami kongsikan, dan juga website kami anda boleh belajar modul MEA, okay? Media Education Academy, especially kepada para pendidik untuk buat satu gerakan kecil dalam kelas bersama pelajar-pelajar anda. So jadi terima kasih Nani atas perkongsiannya. So hopefully kita jumpa ataupun Nani sendiri akan jadi host untuk episod-episod akan datang. So bersama dengan tetamu hebat. Satu je. Itu saja untuk perkongsian podcast pada kali ini. Terima kasih dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Good job. Bye. Belum kan? Biasa je. Korang punya lah. Okay. Belum kat. Masya Allah. Dah.